Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Oke, hari ini saya nak share nih, ini dia moto bangsawan. Oke, okay. Moto bangsawan daripada customer saya, dia nak pasang. Dia dah pakai gearbox full metal, gearbox 2 speed, gear dah dalam dah full metal, tapi casing masih plastik. Tu dia nak pakai yang ni. Okay, tapi gearbox tu saya dah betulkan dah. Cun-cun tu saya cakap tak perlulah pakai ni. Dan saya cakap boleh buat spare ataupun boleh jual. Okey. Okey, okey, gearbox ni cantik. Clearance dia bagus. Bagus dia clearance dia. Kalau panggil clearing, clearance kat bawah ni lah. Okey, dia cantik. So bila kita dah, kelemahan dia banyak, dia kebaikan dia sikit je, kelemahan dia terlalu banyak. Okay, kelemahan dia apa yang saya nampak, bila dia terletak di atas, di atas terlalu tinggi. Dan kita pun dah pakai mounting dekat atas tinggi contoh. Okay, dah tebuk chassis ataupun tak tebuk pun sama, dan tebuk pun sama. Dia punya shaft ni terlalu tinggi. Okay. Apabila kita dah pakai gearbox yang tinggi, contohnya kita pakai gearbox kita pakai absorber jenis lembut macam ni, kan dia tinggi kan. So bila dia tinggi, drive shaft dia akan terlalu, dia akan jadi terlalu zigzag. So agak sukar untuk kita setting supaya dia cantik. Okay. Lepas tu keburukan yang lain, kau boleh tengok eh. Dia pakai motor setan ni. Okay, motor setan. Ni gear high ni, gear laju ni. Okay, kelajuan saya letak 100 ni. Kelajuan saya letak 100. Okay, gearbox ni saya tak buka lagi. Saya tak buka gear apa semua, mana standard kilang macam ni. Okay, kau boleh tengok sendiri. Tak laju kan? Nampak? Laju tak? Tak laju. Bagi saya memang tak laju. Okay, laju lagi tu speed yang biasa. Nampak? Tak laju. Okay, tu baru ni kalau kita pakai gear low. Nah, laju slow. Okay, saya pakai gear low eh. Tak tu je lagi. Ni gear top. Okay, saya pun lah, saya tak nak buka gear customer saya. Saya takut bila saya buka, saya tak boleh nak pasang balik. Okay, sebab dia complicated gear dalam dia. Sebab saya dah buat satu customer saya hantar kat saya, dia pun nak buka. Mungkin sebab skru dalam dah longgar, dia betulkan, tapi bila nak pasang balik tak boleh. Kemudian dia hantar kat saya untuk saya betul, saya betulkan. Tapi saya betul. Uish. Maksudnya dia hantar kat saya tak, dia punya atas ni dia dah kunci dah. Bila kita kunci, motor gear ni tak berjalan. Okey. Okey, itu problem yang kedua. Okey. Motor ni tak jalan. Bila kita lock ni atas ni tak jalan. Gear tak jalan. Saya check stress, saya besarkan lubang sikit-sikit, tak jalan juga. Akhir sekali saya terpaksa buat satu macam macam gasket kat atas ni. Kat sini saya terpaksa kena buat satu gasket. Saya kena buat gasket lah satu. Buat satu gasket, baru gear semua boleh berjalan. Kalau tidak dia jadi macam stress, terlalu padat. Saya cari-cari tak jumpa dekat mana. Pasang balik, buka balik, pasang balik, buka balik, tak dapat juga. So gear ni saya tak nak buka, saya takut jadi kes yang sama. Okay, kau pasang tak tadi slow? Sebab apa dia slow? Okay, dekat sini
Okay, kalau korang tengok dalam YouTube, Mak Saleh ada review pasal gear ni kan, dia buka apa semua kan. Kalau korang pasan, dia ada gear dekat sini, gigi gear. Okay, sini satu, pinion satu. Okay, pinion satu. Kau boleh bayangkan eh. Okay, kat bawah ni ada satu gear, sini ada satu gear, sini ada main gear. Dah tiga lah yang barisan kedua ni. Kat atas ni ada satu gear lagi, kat atas ni ada satu gear lagi, kat sini ada satu gear lagi. Okay, bahagian depan ni saja. Okay, yang depan sini saja ada 6 gear. Okay, dekat dalam ni, okay, dekat dalam ni, dekat barisan sini ada satu gear, gear high dengan gear low. Okay, kat sini ada satu gear, kat sini pun ada satu lagi gear. Okay, kat sini pun, kat sini ada dua gear. Okay, so korang boleh bayangkan berapa banyak gear dalam ni. Okay, so yang saya nampak design motor ni, gearbox ni, dia bukan untuk speed. Dia lebih dia sebenarnya dia nak buat macam single speed. Okay, dia nak buat single speed, iaitu top. Okay, dia nak buat satu top untuk main top, macam main panjat bukit, mendaki gila, main batu ke kan. Okay, dia nak main macam single speed. Tapi single speed yang boleh, yang boleh yang boleh tukar gear. Okay, motor ni. Okay, bagi saya produk RBRC, antara produk RBRC ni ada antara produk yang dia, antara yang gagal eh. Okay, produk yang antara produk yang gagal. Okay, dia tak perform. Sebab saya ada banyak juga pakai produk-produk RBRC. Yang lain ke, so far okay, tak ada macam banyak lagi lah. Contoh kalau 110 kan dia ada ring kit yang RBRC, okey, saya boleh terima. Shock, apa lagi, aksesori tu biasa-biasa lah kan. Tapi kalau bug gearbox ni, yang ni bagi saya dia punya produk antara produk yang gagal. Okey, dah lah mahal sampai kat 200. Tapi sekarang dah murah sikit kot, sebab dia dah RBRC dah keluar gear 2 speed yang design CBG macam WPL. Okay, full metal. So kalau macam WPL tu, korang boleh perasan, kalau korang pernah tengok pernah tengok design WPL punya gearbox macam ni, dia tak banyak, dia tak complicated pun dalam ni. Dia ada satu, dua gear, tiga, empat, yang buat kecil besar tu kan. Lepas tu main gear, high low. Berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Enam sahaja gear dalam satu gearbox. Okay, yang ni dekat sini saja dah enam. Dekat sini tujuh, lapan, sembilan. Sembilan gear dalam ni. So dia dah jadi reduce, panggil apa, reduce gear apa? Macam ala reduce gear. Okay, ni memang tok dia bagi saya kuat lah kot. Kalau korang tengok sendiri, tengok punya ni, nampak tu. Kan laju pun. Padahal motor pakai motor setan ni, tapi had tu je boleh pergi. Okay, kelajuan dia macam tu je boleh pergi. Dia tak boleh pergi jauh ni. Kalau kawan-kawan yang berhajat nak beli gearbox ni, tak payahlah beli, bazir je. Okay, bazir je. Okay, baik beli gear yang bentuk lain. Okay, salah cucuk dah. Mana nak tengok pasal apa, tak tak gerak-gerak. Okay, okay, kita tengok ni. Tak laju eh, lagi saya tak laju. Tak laju. Slow, slow. Okay, kalau motor setan masuk gear ni, ni gear ni, gearbox ni, boleh wheelie lagi. Boleh wheelie, korang boleh bayangkan lah.
Kalau MN boleh Willy, maksud dia dah junior macam mana. Okay, itu dia share daripada saya dan motor gearbox ni. So saya rasa korang tak perlulah nak beli. Okay, lagi satu, apa lagi? Ni servo dia. Servo dia pun tak ada, tak kualiti eh. Servo dia pun tak kualiti ni, brand ni. Brand ni cepat rosak eh. Dia akan jadi gigil. Ha, ni ni. Harap je full metal tapi tak okey langsung. Okey. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa share dan like saya punya video. Ingat, jangan skip iklan eh. Tolong. Bye bye. Assalamualaikum.